Ketua Polis Kedah Datuk Fizul Salih berkata pihak polis akan memanggil Menteri Besar Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi Matno untuk dirakam keterangan susulan dakwaannya terdapat perangkap yang dipasang individu tertentu untuk mengancam beliau. Menurut beliau, setiap menteri besar mempunyai pegawai pengiring mereka sendiri, maka sebarang ancaman yang diterima pimpinan tertinggi negeri pasti akan diketahui lebih awal oleh pihak polis. Menurutnya, beliau tidak mahu mana-mana individu menggunakan isu keselamatan untuk tujuan politik sehingga ia mengkhirit pihak polis dalam permainan itu. Beliau juga mengesahkan setakat ini tiada laporan polis dibuat pihak Menteri Besar Kedah itu berhubung ancaman yang diterima. Tambah beliau, pihaknya akan siasat dan akan memanggil individu yang bercakap dalam kempen yang mengatakan keselamatan orang tertentu sedang terancam. Ini kerana pihak polis telah menyediakan pegawai polis kepada Menteri Besar jadi tidak timbul ada isu keselamatan. Katanya lagi, jika Sanusi menghadapi isu keselamatan, pegawai yang jadi pengiring bil-bil masa boleh menghubungi pihak polis untuk mengatakan ada ancaman untuk diberikan bantuan segera. Fizul Salih berkata, selain Sanusi, pihaknya juga akan memanggil individu yang memberitahu bahawa Sanusi dalam ancaman. Beliau merujuk kepada Afnan Hamimi, yang juga bekas setiausaha politik Menteri Besar Kedah itu. Afnan merupakan individu yang mengumumkan bahawa Sanusi tidak dapat hadir pada ceramah Mega Perikatan Nasional PN di Padang Awam Taman Ria Kedah kemarin. Ketika program itu, Afnan berkata Sanusi tidak hadir kerana dinasihatkan untuk berbuat demikian. Sementara itu, Fizul Salih berkata kes Sanusi akan disiasat di bawah Seksyen 505 Kanun Keseksaan dan Seksyen 233 Akta Komunikasi. Pihaknya juga memberikan amaran agar janganlah pula nanti ada pihak yang mengatakan polis menjalankan tugas untuk kepentingan sesuatu. Beliau menegaskan pihak polis tidak akan pergi kaedah seperti itu.